Seperti mana yang dimaklumkan sebelum ini, gelombang pertama jangkitan penyakit coronavirus 2019 di Malaysia coronavirus 2019 di Malaysia yang merangkumi 22 kes positif coronavirus 19 iaitu kes pertama sehingga kes ke-22 telah sihat dan discharge. Setelah 11 hari tiada kes baru dilaporkan, gelombang kedua bermula pada 27 Februari 2020. Bagi gelombang kedua sehingga 4 Mac 2020, terdapat sebanyak 28 kes positif COVID-19 ya, iaitu kes ke-23 sehingga kes 50 yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 50 kes dan 22 telah pun di-discharge. Bagi gelombang kedua, terdapat satu kluster COVID-19 yang telah dikenal pasti. Kluster ini melibatkan kes positif ke-26. Berdasarkan siasatan dan pengesanan kontak yang telah dijalankan sehingga kini, seramai 215 kontak yang telah dikesan. Daripada jumlah kontak rapat tersebut, 16 kes dikesan positif COVID-19. 19 adalah negatif dan 180 menunggu keputusan. Didapati 5 kes merupakan kontak rapat kepada beberapa kes positif di kalangan 16 kes tersebut, iaitu kontak rapat pada kes 26. Ini menjadikan jumlah kes positif kluster ini adalah sebanyak 21 kes, iaitu kes ke-30 sehingga kes ke-50. Berdasarkan pada maklumat terkini yang diperolehi, kes positif ke-26 telah menghadiri beberapa aktiviti, sesi mesyuarat, sesi perjumpaan dan juga sesi temujanji. Daripada 16 kes positif yang dikesan didapati, satu kes merupakan pegawai khas kepada kes ke-26. 15 kes telah menghadiri aktiviti bersama dengan kes ke-26, di mana beberapa daripada mereka telah menghadiri lebih daripada satu aktiviti bersama kes ke-26. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa siasatan mengenai kluster ini masih diteruskan. Sehubungan dengan itu, Kementerian Kesihatan berharap semua pihak dapat bertenang dan sentiasa bekerjasama dengan memberi maklumat yang tepat apabila dihubungi atau dikenal pasti sebagai kontak rapat. Kementerian Kesihatan Malaysia juga ingin menasihatkan kepada organisasi yang ada kes yang positif, yang telah dikesan positif, agar tidak perlu membuat penutupan pejabat namun memadai menjalankan pembersihan dan disinfeksi pejabat tersebut. So, MOH has not received any positive cases of COVID-19 from Telstra? We may have, because this is the number, we do not mention where they are from and the part of the confidentiality in terms of the name. All we are allowed to mention the age and the sex. Most of the patients are related to the patient 26, but there is second generation. That means if you look into the second generation, there are a few of the patients who is not related directly to case 26, but those infected by the case 26. So more important is that when we look into the two clusters, I mean the first cluster, yang 16, then from the 16, they infect another line. That was, we call it the second generation. So ada 5 case, 5 case merupakan kontak rapat kepada kes yang positif di kalangan 16. Which mean the person, the 16 is involved and then they infect another 5. In this case, what you call a super spreader? I don't call it a super spreader yet because super spreader, if you look into the city of Daegu, the person infect, the case 31 in Korea infected more than 1,000 patients. Here, only 16 patients that we are confirmed are infected by case 26.
I would say probably extraordinary compared to other patients, but we are tracing it. So the good thing is that we are able to isolate this patient as soon as possible. Dato, semua warga negara Malaysia. Semua warga negara Malaysia. Itulah gelombang kedua. Gelombang pertama, kita dapati 15 pesakit adalah warga negara daripada China. Dan pesakit yang lain ada kaitan dengan negara China. Contohnya, warga negara Malaysia dia pergi ke Singapura memesyuarat dengan warga negara China dan bawa balik penyakit tersebut dan menjangkiti ibu mertua dengan kakak dia. Kan? Dan juga dalam misi bantuan, 107 pesakit, kita ada 2 pesakit yang positif. Jadi semua ada kaitan dengan kes di negeri China. Yang itu gelombang pertama. Lepas tu tempoh 11 hari kita tak ada pesakit. Dan gelombang kedua kita dapati kes import. Contohnya kes 24. 24 dia pergi 23 dia pergi ke Tokyo dan melawat bandar Tokyo dan juga Sapporo dan balik dia positif. Kes 24 ialah warga negara Jepun yang duduk di Malaysia selama 3 tahun tetapi ada sejarah perjalanan ke Tokyo dan juga ke Jakarta. Kes 25 iaitu ialah warga Itali tapi dah telah memastautin di Malaysia dan dia pergi ke Milan bersama dengan kes 28. Jadi dua-dua positif. Kes 26 yang telah kita ceritakan tadi dan kes 27 adalah staff nurse ataupun student nurse ya, yang terlibat merawat pesakit kes 24 dan kes 28 ialah yang pergi Milan. Kes 29 iaitu dia share the same room dengan kes 24 di hospital swasta. Kes 26 is our focus and we are able to trace so far and the test has been done. 215 patients has been 215 contacts has been identified. So we are going through the process. So what I'm trying to say is masih terkawal. Yeah.